Okay, ini adalah unboxing Anew fairness, Anew 360 fairness part 2. Okay, Kak Ma cerita sikit lah sebelum tu. Okay, teknologi Anew fairness 360 ni adalah teknologi perisai lutsina, melanin plus teknologi perintis penguraian celah. Anew 360 fairness baru menggabungkan teknologi memutih yang membantu mencerah warna, melanin serta mengurangkan celah agar kulit tampil lebih cerah dalam 6 dimensi wajah. Okey. Yang dikaji oleh Dr. Rafa Lukasic. Okay, Ketua Evon Apex Skin Institute. Alright. So, Anew 360 fairness diperbarui menyingkirkan musuh sebenar yang menghalang kecerahan. Mengubah melanin tidak mencukupi untuk mencerah kulit. Celah yang sukar dihapuskan seperti bintik hitam, pigmentasi, parut jerawat dan sebagainya menghalang anda dari mengecapi kecerahan sempurna. Bermakna set ini membantu menghapuskan bintik hitam, pigmentasi, parut jerawat lah. Oleh itu, Evon membawakan Anew 360 fairness yang diperbarui dengan formula baru yang diinspirasi dari pemegang anugerah Nobel, Yoshinori Ohsumi. Okay, Anew 360 fairness mengurang pigmentasi dan celah di lapisan kulit dan turut mengubah melanin menjadi lutsina untuk kecerahan unggul dalam 6 dimensi wajah. Okay, inilah ya kejelasan, keserian, kesihatan tunas sekata, kemulusan dan kecerahan. Okay, so itu adalah fokus set Anew fairness. Okay, ini adalah serum dia. Okay, so yang Kak Ma nak unboxing ni set cleanser, Illuminating Cleanser ni. Okay, dia punya kotak macam ni. Okay, boleh jadi cermin lah kotak dia. Okay, memang tak pernah buka lagi. Okay, ini dia punya cleanser. Yes, okay, ini cleanser. Okay, so kalau baru buka dia ada macam tu lah. Dia macam tu. Dia picit lah. Okay, itu cleanser. And then toner. Toner ya. To use every morning and evening. Apply on cleanse and dry skin in a gentle motion with or without cotton pad. Use with other Anew 360 fairness product for optimal results. Okay. Okay, so buka. Yeah, botol dia macam ni. Macam ni lah. Kita balik. Alright. Okay, kita buka. Macam ni lah. Okay. Alright. Cuba bubur dekat tangan. Cair lah sebab dia toner. Alright. Okay. Kita sambung part 3.